Tempat mula dari pasukan Terengganu. 7 pemain. Gerakan daripada pasukan wilayah persekutuan terus dilebarkan ke sebelah kiri. Baik tendangan yang dilakukan namun berjaya dicuri kembali daripada pasukan Terengganu. Terus dilebarkan ke sebelah kiri. Satu step baik tendangan kick and chase daripada pasukan Terengganu. Bola buat pasukan wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Quick tap diambil daripada pasukan Terengganu. Terus lebarkan namun tiada orang. Layangan kad yang pertama untuk perlawanan ini buat pasukan wilayah persekutuan. Ada kecederaan. Stop time.
sebab tak ada notification. Ada notification, tak ada apa pun notification lah. Kau admin kan? Yang ada terus hilang, tiba-tiba. Ah, buat kerja. Tak. Hantar masuk dengan grup tu, cakap dengan kami. Standby tak pukul balik. Kalau kita buat dekat page. Kita kembali untuk separuh masa yang pertama. Maafkan kami, ada sedikit permasalahan yang berlaku, permasalahan sistem. Satu tendangan baik daripada pasukan Kuala Lumpur, terus saja keluar bola tersebut untuk memberikan lontaran ke dalam buat pasukan Terengganu. Baik, kita sedang juga sedang mengupasti masalah kenapa kita punya video ni asyik kena block saja untuk siaran langsung. So recording kami, insyaAllah kita akan kembali masukkan untuk tontonan anda semua dan kepada pasukan-pasukan yang ingin menyaksikan kembali perlawanan anda, insyaAllah kita akan masukkan kembali perlawanan-perlawanan yang sudah pun kita jalankan, sudah pun kita record. Dan kita akan cuba mengenal pasti masalah ini secepat mungkin. Terima kasih. Terima kasih. Shout out to our big boss. Ada sedikit makluman daripada big boss kami tadi. Kita sambung kembali untuk perlawanan yang sedang berlaku, yang dipaparkan di skrin penonton adalah perlawanan di antara pasukan Terengganu menentang wilayah Persekutuan untuk minutes yang kelima, separuh masa yang pertama. Kejohanan Kelantan Sevens Prasukma yang bertempat di Sultan Ismail College, Kota Baru, Kelantan. Berkampung kita dua hari di sini, hari ini dan esok. Jadi kepada yang berdekatan daripada Terengganu ataupun Pahang, bolehlah kita sama-sama lihat generasi-generasi muda yang sedang membuat persediaan untuk Sukma pada tahun ini, pada edisi ini yang akan berlaku bertempat, tidak silap saya, tahun ini Sukma akan bermain di Sarawak. Scrum buat pasukan wilayah Persekutuan. Scrum untuk pasukan Terengganu. Gerakkan penalti buat pasukan Terengganu. D
dilebarkan ke sebelah kiri, cari pemain di bahagian hujung. Baik terus larian daripada pemain berjersi nombor 6, offload. Namun berjaya dirampas semula wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Terus ditendang untuk menamatkan separuh masa yang pertama dengan kemenangan ataupun keputusan terkini. Masih lagi terikat 0-0 di antara Terengganu dan wilayah persekutuan. Terima kasih kepada AZM Bina Gemilang Sendirian Berhad atas tajaan yang dibuat. Sepak bola untuk separuh masa yang kedua. Terima kasih kepada Claw Sportwear selaku tajaan penuh untuk kejohanan kali ini yang julung-julung kali. Sepak mula daripada wilayah persekutuan. Gerakan daripada pasukan Terengganu terus lebarkan ke sebelah kiri. Baik, offload yang dilakukan. Terus saja larian daripada pemain jersey nombor 10 Terengganu ini, mencari rakan untuk support. Counter rak. Satu kick yang baik, kick and chase. Tidak dibenarkan oleh pengadil. Terus memberikan penalti buat pasukan Terengganu. Baik larian yang dibuat daripada pemain ini. Baik.
Mata yang pertama buat pasukan Terengganu. Conversion. Tidak masuk. Cepat mula daripada pasukan Terengganu. Gerakan baik daripada wilayah persekutuan. Terus lebarkan baik jatuhan yang dibuat daripada pasukan Terengganu. Kira ada layangan kad. Kita lihat. Yang kita dapat lihat di skrin. Ya, satu layangan kad buat pasukan Terengganu. Layangan kad kuning. Kelebihan buat wilayah persekutuan. Tendangan terus menuju ke bahagian Terengganu. Skram untuk pasukan Terengganu. Gerakan dari pasukan Kuala Lumpur yang melakukan outrun namun berjaya dijatuhkan, dilontarkan ke sebelah kiri. Terus saja advantage buat pasukan Terengganu. Ada kecederaan yang berlaku di bahagian tengah padang berpihak kepada pasukan
gerakan daripada pasukan Terengganu pula. Namun ada advantage untuk pasukan wilayah persekutuan. Baik offload yang dilakukan. Masih lagi bola untuk pasukan Kuala Lumpur. Scrum untuk Terengganu. Satu lagi kecederaan yang dialami oleh pasukan wilayah persekutuan di minit-minit yang terakhir ini. Time on. Daripada pasukan Terengganu terus saja larian di bahagian hujung, namun berjaya dijatuhkan. Bangun semula pemain ini. Penalti buat pasukan wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Namun sedikit keletihan kita lihat tengah padang. Terus saja larian daripada pasukan wilayah persekutuan. Laju pemain ini. Masih lagi tidak dapat dikejar. Terus mengikat kedudukan lima sama. Pemain daripada College Vocational Ipoh. Bekas pemain sprinter MSSM pada tahun 2023. Larian yang baik yang ditunjukkan pemain ini. Conversion gagal disempurnakan. Mengikat kedudukan. Tamat perlawanan di antara pasukan Kuala Lumpur menentang pasukan Terengganu dengan kedudukan terikat lima sama untuk perlawanan.